Banyaknya. Sebelum makan baru tangan. Ya, buat pun pandai lah mau makan tangan. Belum makan tak rasa tangan. Ikan tak nampak. Tak boleh balik. Bagi makan boleh. Bagi makan apa? Ifah masuk dalam tu dia makan. Tak bagi ni. Tak boleh. Tak boleh. Kalau dia makan apa? Dia makan tak boleh Dia tak boleh makan makan. ikan ayam tadi aku kata. Kalau tak bangun. Jangan.